Masuk, ya kok ada orang tak wadi ya. Maaf. Kalau wadi dengan aku, ya. Kecik lagi, ya. Islek, kecik kok lagi, ya. Teraku, ya. Meh. Kepu aku ni hari awal, kau kepu. Bila dah kali ini, islek, ya. Tetap, ya, kepu. Okey, salam cerita. So, apa khabar? Apa-apa sin tak faham eh. Apa yang berlaku tengok dah teruk kena ni. Teruk kena. So aku tak salahkan mereka-mereka tu semua. Ya. Aku faham. Sebenarnya aku nak tuju. Maksudnya selain mungkin aku tersalah buat. Jadi tak sepatutnya aku buat macam tu. So. Aku harap kat luar tu jangan ada yang buat macam ni lagi eh. So, aku nak gerak dulu. Settle lah eh. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا سبحانه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين